Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan rahmatnya kita dapat meraihkan sambutan Hari Guru kali ke-50 peringkat kebangsaan tahun 2021 pada hari ini. Pada tahun ini, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM masih mengekalkan tema Berguru Demi Ilmu Bina Generasi Baru. Sejak lebih setahun yang lalu juga, proses pembelajaran dan pengajaran konvensional telah banyak bergantung pada pembelajaran secara dalam talian yang kini telah menjadi kebiasaan baru dalam sistem pendidikan kita. Sebagai elemen dalam pembelajaran abad ke-21 juga adalah sejajar dengan anjakan ketujuh Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia atau PPPM 2013-2025 dalam melaksanakan e-pembelajaran. Kita berusaha memacu tenaga demi melahirkan modal insan yang mempunyai jati diri tinggi dan berupaya merealisasikan hasrat dan aspirasi negara. Kepada guru, andalah pewaris negara untuk membina generasi baru. Sekali lagi, selamat Hari Guru. Terima kasih, Cikgu. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan Hari Guru pada seluruh warga pendidik di seluruh negara. Ya, dari Perlis sampailah ke Sabah. Jasa bakti guru-guru di sepanjang tempoh yang amat sukar ini tiada tolok bandingnya. Ya. Apa yang penting, kita laksanakan segala apa yang dipertanggungjawabkan dan diamanahkan kepada kita dengan ikhlas, dan insya Allah keikhlasan ini akan memberi satu kepuasan kepada kita, bukan saja hari ini tapi apabila kita melihat kejayaan anak-anak didik kita pada masa akan datang. Ya, jadi saya sekali lagi saya ucapkan selamat Hari Guru kepada seluruh warga pendidik di luar sana.
Jika hari ini siapa sahaja menjadi dewasa, sejarahnya dimulakan oleh seorang guru biasa dengan lembut sabarnya mengajar tulis baca. Selamat datang ke majlis sambutan perayaan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu tahun 2021 dengan tema Berguru Demi Ilmu, Bina Generasi Baharu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berbahagia Tuan Haji Rozaini bin Haji Ahmad, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Yang berusaha Tuan Haji Mahathir bin Ismail, Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu. Yang dihormati Tuan Haji Zainal Abidin bin Muhammad, Yang dipertua Pelibatan Ibu Bapa, Komuniti dan Swasta Daerah Kubang Pasu. Yang berusaha Barisan Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah, Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu. Encik Suhaimi bin Haris, Yang dipertua Majlis Pengetua Sekolah Malaysia Daerah Kubang Pasu. Encik Abdul Rashid bin Muhammad Kasim, Yang dipertua Majlis Guru Besar Daerah Kubang Pasu. Pegawai-pegawai Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu, pengetua-pengetua, guru-guru besar, guru-guru, anggota kumpulan pelaksana PPD Kubang Pasu, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, para tetamu maya yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, sama-sama kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menzahirkan perancangan kita selaku hambanya pada hari yang cukup bermakna ini. Majlis dengan berbesar hati mengalu-alukan Yang Berbahagia Tuan Haji Rozaini bin Haji Ahmad, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, yang sudi bersama-sama dalam sambutan perayaan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu tahun 2021. Hingga unggas diranting patah, sambil berkicau hilangkan lelah, hanya padanya tangan ditadah, memohon reda, rahmat dan barakah. Warga maya sekalian, bagi memohon restu dan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, majlis mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Muhammad Zamri bin Mahmud, penolong PPD Pendidikan Islam, untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wali kulli ni'mah wa kashifi kulli ghummah alladhi kataba ala nafsihi ar-rahmah manna 'alaina ni'matal islam wal iman wa faddalna bil 'ilmi wat ta'allumi wat ta'lim was salatu was salamu ala rasulina al amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, Tuhan semesta alam, kami merafakkan rasa kesyukuran kepadamu kerana telah mengizinkan kami untuk meraikan majlis sambutan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu bagi tahun 2021 dalam suasana norma baharu dengan tema Berguru Demi Ilmu, Bina Generasi Baharu. Ya Allah, Ya Aziz, Ya Sattar, Ya Fa'alul Lima Yurid, sesungguhnya tugas sebagai guru adalah tugas yang mulia dan murni sepanjang zaman. Justru itu, kurniakanlah kepada guru-guru kami hati yang ikhlas dalam menyempurnakan tanggungjawab yang berat ini dengan sebaiknya. Lorongkanlah hati guru-guru kami agar menjadikan seluruh aktiviti dunia pendidikan mereka sebagai ibadah, mengharapkan rahmat dan keridaan-Mu semata-mata. Ya Allah, Ya Mudabbirul Amri, pada saat dan detik ini kami hulurkan tangan pengharapan memohon ihsan dan pimpinan-Mu agar Engkau anugerahkan rasa kasih sayang kepada barisan pendidik yang budiman terhadap anak-anak didik mereka sebagaimana mereka mengasihi dan menyayangi anak-anak mereka sendiri. Kurniakanlah kepada mereka kesabaran, ketabahan, semangat kerjasama yang tinggi, semangat permufakatan dan semangat juang yang tidak mengenal erti putus asa. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kurniakanlah limpah rahmat dan kasih sayang-Mu kepada guru-guru yang terdahulu pergi meninggalkan kami. Semoga jasa yang telah mereka taburkan menjadi mutiara berharga buat generasi akan datang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
majlis merakamkan ucapan terima kasih atas pimpinan doa itu tadi. Sidang penonton yang budiman, walau norma baharu mengubah suasana, menggugat selesa, tahun kedua Hari Guru diraih secara maya, namun agenda kecemerlangan pendidikan tetap teguh di persada. Memulakan bicara pada pagi ini, majlis mempersilakan Yang Dihormati Tuan Haji Zainal Abidin bin Muhammad, Yang Dipertua Pelibatan Ibu Bapa, Komuniti dan Swasta Daerah Kubang Pasu untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Cikgu Muhammad Azri bin Hassan selaku pengacara majlis dan Ustaz Muhammad Zamri bin Mahmud yang menggunakan bacaan doa sebentar tadi. Yang berusaha Tuan Haji Razani bin Ahmad, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Yang berusaha Tuan Haji Mahathir bin Ismail, Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu. Yang dihormati Tuan Haji Suhaimi bin Haris, Pengetua SMK Jetera, merangkap Pengerusi Majlis Pengetua Sekolah Menengah Daerah Kubang Pasu. Yang dihormati Tuan Haji Rashid bin Muhammad Kasim, Guru Besar SK Jetera 2, merangkap Pengerusi Majlis Guru Besar Daerah Kubang Pasu, Barisan Timbalan PPD dan Pegawai Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu, semua ahli jawatan kuasa sambutan Hari Guru 2021 Daerah Kubang Pasu, para pengetua, guru besar, guru-guru dan seluruh warga pendidikan Daerah Kubang Pasu. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran saya panjatkan kehadrat Ilahi kerana dengan taufik hidayahnya kita diberikan kesempatan untuk bersama-sama dalam majlis sambutan Hari Guru peringkat Daerah Kubang Pasu tahun 2021 ini. Sesungguhnya majlis ini merupakan kesinambungan tradisi Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu yang bermatlamat memberikan penghargaan dan pengiktirafan kepada sekolah, guru dan semua pihak yang terlibat memberikan sumbangan kepada kemajuan pendidikan di daerah ini. Pertama sekali, saya merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada PPD Kubang Pasu kerana sudi menjemput saya untuk hadir dan menyampaikan ucapan aluan dalam majlis yang penting ini bagi mengiktiraf jasa dan sumbangan semua sekolah dan guru di daerah ini. Di kesempatan ini, saya ucapkan Selamat Hari Guru kepada semua warga pendidik di daerah Kubang Pasu. Saya juga merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada Tuan Haji Razani bin Ahmad selaku Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman atas kesediaan untuk hadir dan merasmikan Majlis Sambutan Hari Guru peringkat Daerah Kubang Pasu tahun 2021. Sesungguhnya kehadiran Tuan sudah pastilah meningkatkan semangat seluruh warga pendidik Daerah Kubang Pasu untuk meningkatkan prestasi dan kualiti pendidikan daerah. Guru-guru yang berada di hadapan saya ini telah berusaha sehabis daya dalam menjayakan matlamat pendidikan di negara kita. Pengiktirafan sebegini memberikan implikasi yang bermakna kepada guru-guru untuk terus menempa kecemerlangan secara berterusan. Semoga semua warga pendidik Daerah Kubang Pasu terus cekal menempuhi pelbagai cabaran dan dugaan dalam melaksanakan tugas sepanjang tempoh menjalani pandemik COVID ini. Para hadirin yang hormat sekalian, untuk pengetahuan hadirin sekalian, pelan perluasan pelibatan pihak berkepentingan seperti komuniti setempat ke dalam ekosistem sekolah merupakan salah satu inisiatif dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025. Suka saya untuk menarik perhatian para hadirin tentang konsep pemanfaatan yang menjadi teras utama
dalam perluasan pelaksanaan pelibatan dan komuniti PIBK. Konsep tersebut merupakan satu bentuk kerjasama yang melibatkan sekurang-kurangnya dua pihak untuk mencapai satu matlamat yang dikongsi bersama. Pemfakatan antara sekolah dan komuniti merujuk kepada perhubungan erat atau kesepakatan dalam pelaksanaan pelbagai program atau aktiviti di sekolah. Hubungan secara kolaboratif dan perkongsian dalam membuat keputusan merupakan elemen penting kepada perhubungan sekolah dan juga komuniti. Pemfakatan antara Kementerian Pendidikan Malaysia dan PIBK telah beri banyak manfaat kepada pendidikan negara. Antara manfaat adalah peningkatan dalam pencapaian akademik, beri peluang kepada murid untuk perolehi pelbagai pengalaman pembelajaran, meningkatkan keselamatan persekitaran sekolah dan mengurangkan kadar ponting sekolah. Semua manfaat tersebut adalah berlandaskan kepada matlamat akhir yang dikongsi bersama, iaitu meningkatkan pencapaian murid secara khususnya dan peningkatan mutu pendidikan secara abjad. Para hadirin sekalian, pandemik COVID-19 yang kita harungi sekarang ini telah mengubah landscape pendidikan di seluruh dunia. Jumlah kes COVID-19 yang meningkat saban hari di Malaysia ini telah menyebabkan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan Plan Pemulihan Negara PPN dilaksanakan di seluruh negara. Keadaan ini menyebabkan Kementerian Pendidikan Malaysia telah melaksanakan kaedah pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR sebagai matlamat pembelajaran secara normal baru. Terdapat pelbagai cabaran yang timbul ekoran daripada pelaksanaan PDPR, terutamanya berkaitan kekurangan peranti komunikasi dan kemudahan infrastruktur internet yang kurang memuaskan. Pemfakatan antara sekolah dan komuniti setempat telah menghasilkan inisiatif penting untuk membantu murid-murid. Sebagai contoh, ada pihak komuniti setempat telah membantu sekolah dalam menyediakan peranti komunikasi kepada murid-murid yang mempunyai masalah peranti. Dalam masa yang sama, pihak komuniti setempat turut menyediakan bilik atau ruangan sehenti untuk kemudahan murid-murid untuk mendapatkan akses internet percuma di kawasan persendirian mereka. Pihak komuniti setempat juga membantu dari segi menyediakan dana berbentuk bantuan kewangan kepada murid-murid yang akan menduduki periksaan awam seperti SPM, STPM dan lain-lain. Seterusnya, pihak komuniti juga telah menyediakan fasiliti lengkap dengan kemudahan internet serta kemudahan-kemudahan tambahan yang dirasakan sesuai untuk aktiviti pembelajaran. Selanjutnya, PIBK telah mengambil langkah proaktif dengan mengadakan sesi webinar secara atas talian untuk membantu ibu bapa dengan memberi panduan asas kepada ibu bapa mengenai kaedah PDPR kepada anak-anak. Hal ini sedikit sebanyak dapat membantu ibu bapa memahami proses PDPR dengan lancar dan berkesan. PIBK dan sekolah boleh wujudkan badan sukarelawan bagi membantu ibu bapa menyediakan persekitaran yang sesuai untuk pembelajaran di rumah. Di samping itu, badan sukarelawan juga dapat membantu guru untuk mengenal pasti latar belakang sesebuah keluarga dengan budaya yang dipraktikkan dalam keluarga tersebut. Setiap pihak harus memainkan peranan kerana normal baru dalam pendidikan ini merupakan realiti yang perlu kita hadapi. Marilah kita memikul tanggungjawab untuk membantu anak-anak kita dalam menimba ilmu di zaman pandemik COVID-19 ini. Sama-samalah kita pikul beratnya cabaran menghadapi PDPR dan mencari solusi terbaik menangani demi anak-anak generasi masa hadapan. Akhir kata, saya merakamkan ucapan Selamat Hari Guru dan terima kasih Cikgu kepada semua warga pendidik daerah Kubang Pasu. Tahniah kepada insan guru yang terpilih sebagai tokoh guru daerah Kubang Pasu pada tahun ini. Tahniah kepada para pegawai semua sekolah, pengetua, guru besar, para guru dan semua pihak yang menerima anugerah dan penghargaan pada hari ini. Terima kasih kepada ahli jawatankuasa dan semua pihak yang telah beri sumbangan bagi menjayakan sambutan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu
tahun 2021. Selamat Hari Guru. Berguru demi ilmu, bina generasi baru. Terima kasih cikgu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih. Hadirin sekalian, seterusnya majlis dengan segala sukacitanya mempersilakan Yang Berusaha Tuan Haji Mahathir bin Ismail, Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu, untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Cikgu Muhammad Azrin bin Hassan selaku pengacara majlis dan Ustaz Muhammad Zamri bin Mahmud yang menyempurnakan bacaan doa, Yang Berusaha Tuan Haji Ruzaini bin Ahmad, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, Yang Dihormati Cikgu Zainal Abidin bin Muhammad, Pengerusi PIBK Daerah Kupang Pasu, Yang Dihormati Tuan Haji Suhaimi bin Haris, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra, merangkap Pengerusi Majlis Pengetua Sekolah Menengah Daerah Kubang Pasu, Yang Dihormati Tuan Haji Abdul Rashid bin Muhammad Kasim, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Jitra II, merangkap Pengerusi Majlis Guru Besar Daerah Kubang Pasu, Barisan Timbalan PPD dan Pegawai Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu, semua ahli jawatan kuasa sambutan Hari Guru tahun 2021 Daerah Kubang Pasu, para pengetua dan guru besar sekolah-sekolah daerah Kubang Pasu, seluruh warga guru serta tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan rahmatnya kita dapat meraihkan sambutan Hari Guru pada hari ini. Saya ingin merakamkan ucapan setulus penghargaan kepada semua warga pendidik di seluruh daerah Kubang Pasu atas segala jasa dan pengorbanan mendidik anak bangsa dan menyumbang kepada pembangunan modal insan demi kemajuan negara. Saya merakamkan setinggi-tinggi ucapan penghargaan dan terima kasih kepada Tuan Haji Ruzaini bin Ahmad, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, atas kesudian menerima jemputan untuk hadir dan merasmikan Majlis Sambutan Hari Guru Peringkat Daerah Kubang Pasu tahun 2021. Sesungguhnya, kehadiran Tuan sudah pastilah menyemarakkan lagi semangat juang seluruh warga pendidik daerah Kubang Pasu untuk meningkatkan prestasi dan kualiti pendidikan daerah. Saya juga ingin merakamkan penghargaan kepada pengerusi PIBK Daerah Kubang Pasu, Cikgu Zainal Abidin bin Muhammad yang tidak pernah jemu-jemu untuk membantu PPD bersama warga PIBG di semua sekolah dalam daerah Kubang Pasu. Terima kasih tidak terhingga kepada seluruh warga PPD Kubang Pasu, pengetua, guru besar, kepimpinan sekolah, para guru dan AKP serta pekerja swasta atas komitmen yang cemerlang menjayakan pendidikan di daerah Kubang Pasu. Segala jasa dan bakti tuan-tuan, hanya Allah yang mampu memberikan ganjarannya. Terima kasih kepada seluruh ahli jawatan kuasa yang terlibat menjayakan majlis pada tahun ini serta semua pihak yang telah menyampaikan pelbagai bentuk sumbangan sama ada secara langsung atau tidak langsung dalam memastikan kejayaan pelaksanaan Majlis Hari Guru Peringkat Daerah Kubang Pasu tahun 2021. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, tema Hari Guru pada tahun ini ialah Berguru Demi Ilmu, Bina Generasi Baharu. Tema ini memberi penekanan terhadap peranan penting guru dalam memperkasa ilmu pengetahuan dan membina generasi baharu seiring dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Sedar atau tidak, kita telah melalui fasa Perintah Kawalan Pergerakan dan Plan Pemulihan Negara Fasa 1 sejak sekian lama. Ini bermakna sudah begitu lama para guru tidak dapat ke sekolah berjumpa dengan murid. Saya percaya
Sekarang ini ramai guru yang rindu untuk kembali semula ke sekolah dan bersua muka dengan murid masing-masing. Biasanya pada hari guru ini, sekolah akan meriah dengan pelbagai aktiviti sambutan hari guru. Tanggal 16 Mei setiap tahun merupakan tarikh keramat yang amat besar maknanya kepada semua yang bergelar guru. Saya pasti aplikasi media sosial seperti WhatsApp, Twitter atau Instagram para guru dihujani dengan mesej selamat Hari Guru. Namun pada tahun ini suasana sambutan Hari Guru jauh berbeza. Ini kerana negara kita masih lagi menangani penularan wabak COVID-19. Walau bagaimanapun, ini tidak bermakna hari istimewa untuk guru tidak dapat diraikan. Sumbangan, jasa, bakti dan pengorbanan para guru selama ini tidak akan pernah dilupakan. Bahkan akan terus dihargai, tetap subur dalam hati sanubari kita semua. Tuan-tuan dan puan-puan warga pendidik yang saya hormati, penularan wabak COVID-19 telah banyak mengubah amalan pendidikan di negara kita. Sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan dilaksanakan, pengajaran dan pembelajaran tidak lagi dijalankan secara bersemuka. Sebaliknya, guru menggunakan pelbagai kaedah lain untuk berhubung dengan murid. PDPR dilaksanakan 100% yang menuntut kepakaran semua guru dengan aplikasi ICT dan pelbagai peranti terkini sebagai medium perantaraan PDPR. Namun saya sedar bahawa masih ada kekangan dalam melaksanakan pembelajaran dalam talian di rumah kerana tidak semua murid mempunyai akses internet yang baik. Ramai juga yang tidak memiliki peranti yang sesuai. Untuk murid dalam kumpulan ini, saya tahu para guru telah menggunakan pelbagai kaedah lain. Sebagai contoh, ada yang mencetak modul atau soalan untuk kerja rumah murid dan bekerjasama dengan PIBG bagi menghantar bahan berkenaan ke rumah murid. Saya amat terharu dan sangat menghargai kesungguhan para guru dan ibu bapa kita. Selain itu, proses pendigitalan dengan menggunakan platform dalam talian atau pembelajaran maya akan terus diperkasa. Saya percaya pembelajaran maya adalah masa depan dalam pendidikan. Jadi, saya menyeru kepada semua guru supaya mendalami kemahiran pengajaran secara atas talian dan home-based learning yang merupakan kebiasaan ataupun normal baharu dalam bidang perguruan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, di kesempatan ini, saya ingin menzahirkan penghargaan saya kepada guru-guru yang telah berjaya mengatasi segala isu dan kekangan semasa melaksanakan PDPR, walaupun kadangkala terpaksa mengenepikan kepentingan peribadi demi mendidik anak-anak murid agar tidak ketinggalan dalam pendidikan. Saya juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua guru di daerah Kubang Pasu atas kecemerlangan dalam peperiksaan SPM, STPM dan STAM yang mengekalkan daerah Kubang Pasu sebagai salah sebuah daerah terbaik di negeri Kedah. Tahniah saya ucapkan khusus kepada Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra yang telah mencapai PNGK terbaik dalam peperiksaan STPM tahun 2020 peringkat Negeri Kedah. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, khususnya kepada Tuan Pengarah Pendidikan yang telah memberikan pelbagai bentuk sokongan material dan kepakaran ke arah meningkatkan kualiti pendidikan dan kemahiran tadbir urus PPD serta sekolah-sekolah dalam daerah Kubang Pasu. Saya juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Dipertua PIBK daerah Kubang Pasu yang sama-sama memberi sokongan melalui penyediaan pelbagai program dan kemudahan. Sokongan demi meningkatkan pencapaian dalam semua peperiksaan yang dihadapi saban tahun. Kejayaan pendidikan daerah Kubang Pasu tidak akan kita kecapi sedemikian rupa tanpa pengorbanan semua guru di daerah ini. Untuk itu, saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua guru yang bertungkus lumus selama ini mendidik murid-murid
walaupun menghadapi pelbagai halangan dan cabaran yang getir. Semoga kita semua menjadi ibadah, semua usaha kita menjadi ibadah yang tertinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kesempatan ini juga saya ingin menyeru kepada semua rakan guru supaya meningkatkan kemahiran pedagogi terkini dalam PDPR, supaya kita dapat merapatkan jurang pencapaian murid di negeri kita dengan negeri lain. Semoga pendidikan negeri Kedah yang diterajui oleh Tuan Pengarah dapat terbang tinggi dalam menungkah arus pendidikan yang semakin mencabar masa kini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi, emas merah dari Palembang, empat penjuru cantik selia, seluruh negara ilmu berkembang kerana guru kita mulia. Kasa bermutu, tenunan benang, pusaka moyang, warisan bonda, jasa guru sentiasa dikenang, menjulang bangsa, gemilang negara. Akhir kata, saya sekali lagi ingin mengucapkan Selamat Hari Guru kepada semua warga pendidik daerah Kubang Pasu. Terima kasih kepada Tuan Pengarah Pendidikan Negeri Kedah atas kesudian untuk merasmikan sambutan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu tahun 2021. Sekalung tahniah kepada insan pendidik hebat yang terpilih sebagai tokoh guru daerah Kubang Pasu pada tahun ini. Setinggi-tinggi ucapan tahniah kepada para pegawai, semua sekolah, pengetua, guru besar, para guru dan semua pihak yang menerima anugerah dan penghargaan pada hari ini. Terima kasih kepada semua ahli jawatankuasa dan semua pihak yang telah memberikan sumbangan dan bertungkus lumus menjayakan sambutan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu tahun 2021. Terima kasih atas segala jasa dan pengorbanan anda semua dalam mendidik anak bangsa kita. Terima kasih cikgu. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikian tadi ucapan yang telah disampaikan oleh Yang Berusaha Tuan Haji Mahathir bin Ismail, Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu. Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Tatapan mata bersulam seloka, bersama puan di tengah titian. Ungkapan kata salam pembuka, tanda aluan buatmu tuan. Sidang penonton sekalian, sebagaimana yang dinantikan, majlis disusuli ucapan perasmian. Bagi tujuan tersebut, majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan Yang Berbahagia Tuan Haji Rozaini bin Haji Ahmad, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, untuk menyampaikan ucapan, seterusnya merasmikan sambutan perayaan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu tahun 2021. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Yang Berusaha Tuan Haji Mahathir bin Ismail, Tuan Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu, Yang Dihormati Cikgu Zainal Albidin bin Muhammad, Pengerusi PIBK Daerah Kubang Pasu, Yang Dihormati Tuan Haji Suhaimi bin Aris, Pengetua Sekolah Menengah Kepasan Jitra merangkap Pengerusi Majlis Pengetua Sekolah Menengah Daerah Kubang Pasu, Yang Dihormati Tuan Haji Abdul Rashid bin Muhammad Kasim, Guru Besar SK Jitra 2, merangkap Pengerusi Majlis Guru Besar Daerah Kubang Pasu, barisan-barisan timbalan PPD dan pegawai pejabat pendidikan daerah Kubang Pasu, semua ahli jawatankuasa sambutan Hari Guru 2021 Daerah Kubang Pasu, Yang Berusaha Tuan-tuan Pengetua Guru-Guru Besar Sekolah-Sekolah Daerah Kubang Pasu dan Yang Dihormati seluruh warga guru serta tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kita panjatkan kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya kita semua diberikan kesempatan menjalin silaturahim dan menyulap ukhuwah
walaupun secara maya. Kerana kita tidak dapat bersemuka akibat pandemik COVID-19 yang kita alami semenjak Mac tahun lepas. Tahniah dan syabas kepada Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu kerana berjaya menganjurkan sambutan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu bagi tahun 2021. Pada hemat saya, majlis ini telah berjaya dirancang dan dilaksanakan serta menjadi wahana atau penghubung silaturahim guru-guru di daerah ini. Majlis ini amat bermakna kepada sekolah dan guru-guru yang diraikan khasnya dan semua guru amnya pada hari ini. Sesungguhnya, tanpa perancangan yang teliti dan usaha yang gigih, sudah pasti majlis ini tidak dapat dilangsungkan dengan jayanya walaupun pelaksanaannya dijalankan secara maya. Pertama sekali, saya merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada semua warga pendidik Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu kerana sudi menjemput saya untuk merasmikan majlis yang penting ini. Bagi mengiktiraf jasa dan sumbangan semua sekolah dan guru di daerah ini. Di kesempatan ini, saya dengan rendah hati ingin menzahirkan ucapan Selamat Hari Guru kepada semua pendidik di daerah Kubang Pasu. Tema Hari Guru pada tahun ini ialah berguru demi ilmu, bina generasi baharu. Tema ini memberi penekanan terhadap peranan penting guru dalam memperkasa ilmu pengetahuan dan membina generasi baharu seiring dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Tema ini cukup signifikan dalam kerangka pendidikan untuk membina bangsa dan negara yang bertamadun tinggi setanding dengan negara maju. Agenda membina modal insan pada masa hadapan yang dapat menepani pelbagai mehnah dan cabaran kini. Masyarakat amat menjunjung tinggi tugas guru dalam merealisasikan agenda ini. Saya amat yakin objektif membangunkan modal insan yang holistik yang menepati tema Hari Guru ini dapat dijelmakan dengan kelangsungan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025 walaupun kita berhadapan dengan pandemik COVID-19 ini. Walaupun negara kita menghadapi cabaran dalam melaksanakan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025 akibat pandemik ini, namun kita telah berjaya menangani pelbagai masalah yang timbul. Marilah kita berdoa agar pelan pendidikan ini berjaya diteruskan dan akhirnya berupaya membina sebuah negara bangsa melalui sistem pendidikan berkualiti bertaraf dunia. Saya ingin menyeru kepada guru-guru agar berusaha bersungguh-sungguh tanpa mengira penat dan lelah serta penuh keikhlasan dalam usaha menjayakan aspirasi tersebut. Kita sedar bahawa tanpa guru, siapalah kita pada hari ini. Oleh hal yang demikian, tuan-tuan dan puan-puan yang menjadi pendidik merupakan insan bertuah kerana berada dalam bidang kerjaya yang cukup mulia dan sentiasa signifikan sepanjang zaman. Oleh sebab itu, Hari Guru yang disambut pada 16 Mei setiap tahun amat wajar dirayakan sebagai tanda penghargaan terhadap jasa guru. Daripada Abu
Mas'ud, Uqbah bin Amir Al-Ansari. Rasulullah SAW bersabda yang maksudnya, barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, maka dia akan mendapat pahala seperti mana pahala orang yang mengerjakannya. Riwayat Muslim. Berdasarkan hadis ini, saya ingin menyeru semua guru, terutama di daerah Kubang Pasu, percayalah, kerja buat kita akan diberikan ganjaran oleh Allah SWT di akhirat kelak. Oleh itu, saya minta semua guru mengikhlaskan diri dalam melaksanakan tugas kita sebagai seorang pendidik. Para hadirin yang dihormati sekalian, penularan wabak COVID-19 telah banyak mengubah amalan pendidikan di negara kita. Sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan dilaksanakan, pengajaran dan pembelajaran tidak lagi dijalankan secara bersemuka. Sebaliknya, guru menggunakan pelbagai kaedah lain untuk berhubung dengan murid. Pada perkiraan saya, sudah hampir 2 tahun PDPR telah dilalui oleh guru-guru dan murid. PDPR versi 1 kali pertama diperkenalkan pada tahun lepas. Ramai guru menghadapi cabaran dalam melaksanakannya kerana mereka sudah terbiasa melaksanakan secara bersemuka. Walau bagaimanapun, sistem pelaporan PDPR telah ditambah baik sehingga terhasil SPDPR. Aplikasi dalam talian seperti Google Classroom, Cikgu Tiup, Zoom dan pelbagai perantara lain untuk melaksanakan pembelajaran di rumah atau home-based learning telah menjadi medium PDP yang berkesan. Tidak kurang juga guru-guru yang menggunakan WhatsApp dan Telegram. Terdapat juga guru yang menyampaikan latihan dan mengadakan pertandingan co-curriculum secara dalam talian. Boleh saya rumuskan di sini bahawa kita warga pendidikan telah mula menyerap dan melaksanakan budaya baharu dalam sistem pendidikan kita. Pada kesempatan ini, saya berharap semua warga pendidikan dan para pelajar dapat meneruskan tanggungjawab untuk membesarkan diri dengan normal baru. Sepanjang pelaksanaan PKP, sedar atau tidak, COVID-19 sudah banyak mengubah cara kita bekerja, belajar, bermain dan pelbagai aktiviti harian. Kita telah cuba hidup bersama-sama wabak penyakit ini. Selain itu, dahulunya penyampaian ilmu adalah melalui seminar, tetapi kini melalui webinar. COVID-19 telah memaksa semua pihak yang mahu menganjurkan sebarang acara atau seminar harus dilakukan secara dalam talian. Banyak lagi normal baru yang sedang berlaku kepada kita dan hal ini akan memerlukan kita untuk berasimilasi dengan situasi ini yang impaknya kepada generasi baharu. Kita akan menjalani 4 fasa pemulihan dalam pelan pemulihan negara. Kerajaan telah menggariskan 4 fasa melibatkan pelan peralihan perintah kawalan pergerakan secara berperingkat. Setiap fasa pelan pemulihan ini berpaksikan kepada data yang bersandarkan 3 indikator ambang utama ataupun threshold
untuk beralih dari satu fasa ke fasa seterusnya. Indikator yang pertama ialah keadaan penularan COVID-19 dalam komuniti berdasarkan bilangan kes jangkitan harian. Indikator kedua ialah keupayaan sistem kesihatan awam berdasarkan kadar penggunaan katil di ward unit rawatan rapi. Indikator ketiga ialah tahap populasi yang dilindungi berdasarkan peratusan yang telah lengkap menerima dua dos suntikan vaksin. Saya ingin menyentuh sedikit tentang indikator yang ketiga, iaitu penerimaan vaksin dua dos dalam kalangan warga pendidikan. Kita menjangka pada hujung Julai, jumlah pendidik seramai 5,800 orang guru yang terdiri guru-guru tingkatan 5 dan 6 telah divaksin sebanyak 60%, dan jumlah ini akan bertambah lagi pada bulan Ogos kepada 90%. Pada September, mengikut perancangan kita, isu vaksin dalam kalangan guru akan selesai. Sekolah dijangka akan dibuka semula secara berperingkat bermula 1 September 2021. Berdasarkan perhatian saya, proses suntikan vaksin untuk guru-guru yang mengajar tingkatan 5 dan 6 berjalan lancar untuk tujuan pembukaan sekolah pada tarikh tersebut. Sehubungan itu, saya ingin mengucapkan tahniah kepada Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu kerana telah dapat mengambil inisiatif tersebut tanpa sebarang isu yang timbul. Walaupun ada isu-isu berkaitan PDPR, namun isu-isu tersebut telah berjaya ditangani oleh pihak JPN, PPD dan para guru sendiri. Kini, sekolah akan dibuka semula, namun mungkin masih ada murid yang akan meneruskan PDPR ini, terutamanya yang masih belum boleh hadir ke sekolah, sama ada di sekolah menengah atau sekolah rendah. Nampaknya, kita perlu menyerap dan meneruskan PDPR dengan normal baru. Oleh itu, saya menyeru kepada semua guru agar terus belajar dan menimba ilmu baharu kerana modal insan yang sedang kita bina merupakan generasi baharu yang memerlukan didikan dan asuhan kita dengan ilmu dan kemahiran yang sesuai untuk zaman mereka. Sidang hadirin yang saya hormati sekalian, sebelum saya mengakhiri ucapan saya ini, saya ingin menyeru guru-guru meneruskan tanggungjawab dengan penuh komitmen dan dedikasi serta banyak bersabar dalam situasi sekarang. Hal ini adalah kerana guru merupakan insan yang bertanggungjawab mencorakkan generasi pada hari ini mengikut acuan dan aspirasi yang telah digariskan oleh pihak kerajaan. Dalam hal ini, modal insan yang cuba dibina oleh guru-guru mesti dapat memainkan peranan sebagai warga negara yang cemerlang dan dapat pula bersama-sama kerajaan untuk membina negara bangsa. Dalam perjuangan mendidik anak bangsa, guru sentiasa berada di barisan paling hadapan. Segala tindakan guru haruslah bersandarkan matlamat dan hala tuju perjuangan yang telah ditentukan oleh pihak peneraju, iaitu kerajaan yang ada pada hari ini. Pada para hadirin yang dihormati sekalian, pada kesempatan ini juga,
Saya ingin mengucapkan tahniah kepada PIBK daerah Kubang Pasu yang diketuai oleh Cikgu Zainal Abidin bin Muhammad atas sumbangan tenaga, idea dan lebih-lebih lagi sumber kewangan dalam membantu meningkat kualiti pendidikan daerah tercinta ini. PIBK merupakan satu wadah penting membantu pihak sekolah meningkatkan kualiti pengurusan pendidikan meliputi sistem PDP dan kemudahan prasarana di samping membina hubungan baik antara sekolah dengan ibu bapa. Anne Leash, 1992, dalam penulisannya The Importance of Parental Involvement menegaskan ibu bapa tidak sepatutnya menjadi musuh kepada pihak sekolah hanya kerana mereka ingin tahu atau mengambil berat adalah menjadi tanggungjawab ibu bapa terus bekerjasama dengan pihak sekolah dan terus memberi sokongan dan komitmen untuk membantu sekolah. Dalam konteks daerah ini, saya menyeru semua PIBG daerah Kubang Pasu untuk terus memberi sokongan dan bantuan kepada semua sekolah di daerah ini dalam usaha meningkatkan mutu pendidikan di daerah ini. Saya turut berbangga kerana komitmen guru-guru di daerah ini yang telah mencapai satu tahap yang membanggakan dan berjaya membuktikan guru daerah ini cukup berketerampilan, dinamik dan bertaraf dunia. Hal ini dapat dibuktikan melalui ucapan Tuan PPD sebentar tadi. Selain itu, saya tahu guru-guru di daerah ini juga berusaha gigih untuk memastikan daerah Kubang Pasu terus cemerlang dalam peperiksaan awam seperti SPM, STPM dan STAM pada tahun 2020. Oleh hal demikian, guru-guru harus meneruskan iltizam dan dedikasi dalam membina anak bangsa yang gemilang. Semoga kita akan dapat melahirkan para pelajar yang holistik, berdaya saing dan memiliki status negara maju. Bijak pandai mengatakan, sebuah negara tidak akan tumbuh besar jika guru di negara tersebut tidak tumbuh besar. Sebuah negara tidak akan sejahtera jika guru mereka tidak sejahtera. Kehebatan sebuah negara bergantung kepada kehebatan guru mereka. Para hadirin yang dihormati sekalian, akhir kata, sekali lagi saya merakamkan ucapan selamat Hari Guru dan terima kasih Cikgu kepada semua warga pendidik daerah Kubang Pasu. Sekalung tahniah kepada insan pendidik yang hebat yang terpilih sebagai tokoh guru daerah Kubang Pasu pada tahun ini. Setinggi-tinggi ucapan tahniah kepada para pegawai, semua sekolah, pengetua, guru besar, para guru dan semua pihak yang menerima anugerah dan penghargaan pada hari ini. Terima kasih kepada semua ahli jawatankuasa dan semua pihak yang telah memberi sumbangan dan bertungkus lumus menjayakan sambutan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu tahun 2021. Harapan saya, jadilah pendidik yang dapat memartabatkan profesion keguruan ke tahap yang cukup tinggi dan mulia. Kemenjadian murid pada hari ini sudah pasti bertunjangkan bimbingan guru yang mendidik dengan penuh keikhlasan dan kesabaran.
Semoga para guru sekalian akan terus dilimpahi rahmat dan diberikan keupayaan oleh Allah Subhanahu Taala untuk terus istiqamah menabur benih-benih ilmu dan membugar keluhuran akhlak insan di ladang pendidikan yang subur ini. Dengan lafaz yang mulia, Bismillahirrahmanirrahim, sukacita saya merasmikan Majlis Sambutan Hari Guru Peringkat Daerah Kupang Pasu tahun 2021. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simpul kasih semesra jalinan, segunung intan untukmu teman. Terima kasih atas pesanan, jadi ingatan buat pedoman. Demikian tadi ucapan perasmian dan penyempurnaan gimmick pelancaran sambutan perayaan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu tahun 2021 oleh Yang Berbahagia Tuan Haji Rozaini bin Haji Ahmad, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Semoga segala intipati ucapan Yang Berbahagia Tuan Pengarah akan menjadi penggerak nurani bagi seluruh warga pendidikan dalam daerah Kubang Pasu untuk terus konsisten sebagai peneraju kecemerlangan. Majlis merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih. Sidang penonton yang budiman, berikut akan dilangsungkan lafaz ikrar guru oleh Barisan Pendidik Daerah Kubang Pasu. Untuk makluman, lafaz ikrar guru akan dipimpin sendiri oleh Yang Berusaha Tuan Pegawai Pendidikan Daerah. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berusaha Tuan Haji Mahathir bin Ismail, Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu, untuk mengetuai lafaz ikrar guru. Dipersilakan. Bahwasanya kami, guru-guru negara Malaysia. Guru-guru negara Malaysia. Dengan ini berikrar. Dengan ini berikrar.
mendukung terus cita-cita kami. Mendukung terus cita-cita kami. Terhadap tugas kami. Terhadap tugas kami. Dan menyatakan keyakinan kami. Dan menyatakan keyakinan kami. Pada cita-cita murni pekerjaan kami. Pada cita-cita murni pekerjaan kami. Kami akan berbakti. Kami akan berbakti. Kepada masyarakat. Kepada masyarakat. Dan negara kami. Dan negara kami. Kami sentiasa menjunjung. Kami sentiasa menjunjung. Perlembagaan negara. Perlembagaan negara. Kami mengamalkan. Kami mengamalkan. Prinsip-prinsip rukun negara. Prinsip-prinsip rukun negara. Pada setiap masa. Pada setiap masa. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berusaha Tuan Pegawai Pendidikan Daerah dan Barisan Pendidik Daerah Kubang Pasu atas lafaz ikrar itu tadi. Dan sekarang, sama-sama kita ikuti alunan kuaya oleh guru-guru daerah Kubang Pasu yang akan mempersembahkan lagu keramat Kami Guru Malaysia. Demikian tadi persembahan kuaya oleh guru-guru daerah Kubang Pasu. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih. Sidang penonton yang dihormati, majlis diteruskan dengan pengisytiharan anugerah dan penghargaan bersempena sambutan perayaan Hari Guru peringkat daerah Kubang Pasu tahun 2021. Mendahului senarai akan disampaikan anugerah kepimpinan pendidikan. Anugerah Kepimpinan Pendidikan kategori Pengetua, Cikgu Suhaimi bin Haris, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra. Anugerah Kepimpinan Pendidikan kategori Guru Besar, Cikgu Nor Afendi bin Johari, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tungku Bendahara. Cikgu Dayang Nordina binti Abang Cik, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Felda Laka Selatan. Bagi Anugerah Kepimpinan Pendidikan
pegawai pejabat pendidikan daerah, Cikgu Nur Azli bin Nur Rashid, Timbalan PPD Sektor Perancangan PPD Kebang Pasu, Cikgu Syamsuri bin Othman, Timbalan PPD Sektor Pengurusan Sekolah PPD Kebang Pasu, Cikgu Muhammad Norin bin Awang, pegawai SI Partner Plus Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu. Bagi anugerah kepimpinan pendidikan kategori penolong kanan sekolah menengah, Cikgu Muhammad Zaid bin Hassan, penolong kanan pentadbiran Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Bendahara. Bagi kategori penolong kanan sekolah rendah, Cikgu Salemo binti Hamzah, penolong kanan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Bandar Baru Darul Aman. Cikgu Zamri bin Abdul Majid, penolong kanan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Pulau Nyior. Berikut merupakan anugerah guru inovatif bagi kategori guru inovatif individu prasekolah, Cikgu Siti Rahmat binti Haji Kasim dari Sekolah Kebangsaan Batu Lapan. Kategori guru inovatif individu sekolah menengah, Cikgu Siti Aisyah binti Muhammad dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tuku Sri Indraputra. Kategori guru inovatif individu sekolah rendah, Cikgu Suhaili binti Mat Ali daripada Sekolah Kebangsaan Felda Laka Selatan. Kategori guru inovatif berkumpulan, kumpulan pertama, Cikgu Siti Nur Hafiznas Husna binti Husni daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Bendahara, Cikgu Nurul Saadah binti Muhammad alias Mat Saleh juga daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Bendahara, Cikgu Nur Asikin binti Zainal daripada Sekolah Kebangsaan Haji Wan Yahya, dan Cikgu Fadlina binti Mat Yusof daripada Sekolah Kebangsaan Bandar Baru Sintok. Kumpulan kedua, Cikgu Sarina binti Zainuddin, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Padang Pekan, Cikgu Mashitah binti Mat Tarmizi daripada Sekolah Kebangsaan Padang Pekan, dan Cikgu Mas Nurah binti Hasan Zahari daripada Sekolah Kebangsaan Padang Pekan. Kategori Anugerah Guru Akademik Cemerlang Sekolah Menengah, Cikgu Ruzwan bin Muhammad Dali daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Bukit Kayu Hitam, Cikgu Maimunah binti Kasah daripada Sekolah Menengah Sains Kubang Pasu, Cikgu Sakinah binti Abu Bakar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Paya Kemunting, Ustazah To'alimi binti Jib daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Jerlun. Bagi kategori sekolah rendah, Cikgu Nur Hatini binti Abdul Hamid daripada Sekolah Kebangsaan Gelom, Cikgu Khairul Anwar bin Bahrain daripada Sekolah Kebangsaan Kok Diang. Seterusnya disampaikan anugerah Pusat Sumber Cemerlang kategori sekolah menengah, disandang oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sintok. Bagi anugerah Pusat Sumber Cemerlang kategori sekolah rendah, diungguli oleh Sekolah Kebangsaan Bandar Baru Sintok. Manakala anugerah Pusat Sumber Cemerlang kategori sekolah kurang murid, dimenangi oleh Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Changlun. Anugerah Bestari bagi kategori anugerah sekolah, diungguli oleh Sekolah Kebangsaan Datuk Wan Kemara. Bagi kategori anugerah guru, Cikgu Ku Haslizam bin Ku Azmi daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Permatang Bonglai. Seterusnya bagi anugerah nilam kategori sekolah, disandang oleh Sekolah Kebangsaan Sultan Ahmad Tajuddin. Berikutnya merupakan anugerah guru pendidikan khas Cemerlang, Cikgu Nurul Saadah binti Muhammad alias Mat Saleh daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Bendahara. Bagi anugerah guru prasekolah Cemerlang, Cikgu Syamsul Fazilah binti Ahmad daripada Sekolah Kebangsaan Bandar Baru Sintok. Kategori anugerah guru pemulihan khas Cemerlang, Cikgu Muhammad Nubli bin Azizan daripada Sekolah Kebangsaan Hosba. Anugerah guru bimbingan dan kaunseling Cemerlang, Cikgu Safiza binti Ismail daripada Sekolah Kebangsaan Sultan Ahmad Tajuddin. Berikut anugerah guru kokurikulum Cemerlang, Cikgu Ahmad Khairuddin bin Muhammad Isa daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Sri Indraputra. Seterusnya anugerah guru sukan Cemerlang, Cikgu Muhammad Erman bin Ahmad daripada Sekolah Kebangsaan Bukit Tinggi. Bagi anugerah khas Cemerlang kokurikulum kategori menengah, disandang oleh Sekolah Menengah Sains Kubang Pasu. Bagi kategori sekolah rendah, diungguli oleh
Sekolah Kebangsaan Datuk Wan Kemara. Seterusnya, Anugerah Khas Cemerlang Sukan kategori Sekolah Menengah, disandang oleh Sekolah Menengah Sultan Abdul Halim. Anugerah Khas Cemerlang Sukan Sekolah Rendah, disandang oleh Sekolah Kebangsaan Bukit Tinggi. Berikut merupakan Anugerah Khas Cemerlang Akademik. Bagi kategori Sijil Pelajaran Malaysia, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra atas pencapaian peningkatan dan kualiti. Pengetua Sekolah Menengah Sultan Abdul Halim, pencapaian Grade Purata Sekolah Tertinggi SBP, Sekolah Berasrama Penuh. Pengetua Sekolah Menengah Agama Nurul Islam atas peningkatan Grade Purata Sekolah Tertinggi. Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Darul Aman Haid 1 atas peningkatan Grade Purata Sekolah Tertinggi. Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Tungku Bendahara atas pencapaian peningkatan Grade Purata Sekolah sejak 2016. Bagi Anugerah Khas Cemerlang Akademik Sijil Tinggi Agama Malaysia, Pengetua Sekolah Menengah Agama Hidayah Islamiah. Bagi kategori Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Tungku Bendahara, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra. Seterusnya akan disampaikan Anugerah Apresiasi Bestari Cikgu Azizah binti Ibrahim, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Mahawangsa Cikgu Nur Hailmi bin Abdul Muttalib, daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jerlun Cikgu Hairul Nizam bin Omar, daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra. Bagi Anugerah Sanjungan Budi Wakil daripada Institut Aminuddin Baki Cawangan Utara, Wakil Pejabat Kesihatan Daerah Kubang Pasu, Wakil daripada Ibu Pejabat Polis Daerah Kubang Pasu, Wakil daripada Majlis Perbandaran Kubang Pasu, Wakil daripada Institut Pendidikan Guru Malaysia Kampus Darul Aman, Wakil daripada Bank Rakyat Cawangan Jitra, Wakil Pejabat Zakat Daerah Kubang Pasu, Wakil daripada Pelibatan Ibu Bapa, Komuniti dan Swasta Daerah Kubang Pasu, Wakil daripada Agensi Antidadah Kebangsaan Daerah Kubang Pasu, Wakil daripada Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional, Wakil daripada Yayasan Pembangunan Islam Malaysia, Wakil daripada Koperasi Guru Melayu Kedah Berhad, Wakil daripada Bank Islam Cawangan Jitra. Sidang penonton sekalian, Kubang Pasu dengan moto kami peneraju sentiasa segar dengan bakat-bakat besar yang melengkapi dunia pendidikan dalam apa jua bidang. Oleh itu, hari ini kita berpeluang menyaksikan persembahan istimewa oleh warga guru daerah Kubang Pasu. Bersama-sama kita sekarang merupakan dua orang guru yang banyak mewarnai arena persembahan, bukan sahaja di peringkat daerah, bahkan di peringkat negeri dan juga kebangsaan. Mendahului persembahan merupakan deklamasi puisi oleh Cikgu Muzaffar Tawang daripada Sekolah Kebangsaan Paya Kemunting dengan puisi berjudul Guru Pekebun di Ladang Manusiawi. Guru Pekebun di Ladang Manusiawi, karya Adi Muzaffar. Inilah hari kita memugar kembali perkebunan ilmu di daerah jaya ini. Kita adalah pancangan hasrat pewaris tamadun ilmu, penerus sasiah terbilang intelek menjulang. Inilah harinya kita memangkas setiap wahab, segala prasangka, seluruh lelah segenap jemu, masih kukuh tegakkah akar semangat? Masih kemas kejapkah dahan azam? Langkahan di relung ilmu ini tidak semudah terpaan mereka. Ada jiwa hafilusuh
ada jasmani kian lelah, ada minda kian lesu. Sebelum ribut ini berhenti merusuh, mari kita kumpulkan semula setiap aksara, setiap kata, segenap angka, segenap logika yang hampir tercicir. Karena itulah tanggungan kita untuk dibawa ke hari muka. Duri-duri cabaran ini jangan sesekali dibiarkan merobek harapan. Sulur-sulur bakti kita asuh menjalar tinggi, sehingga pucuk-pucuk jaya mengintai sejalur sinar menembus kelabu awan. Itulah kita, pekebun di ladang manusia. Indah puisi nukilan pribadi, menusuk ke lubuk jiwa, menjentik minda, mengusap sukma. Demikian usainya deklamasi puisi yang telah dizahirkan oleh Cikgu Muzaffar Tawang daripada Sekolah Kebangsaan Paya Kemunting. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih. Berikutnya, mari kita fokuskan perhatian untuk lantunan merdu bait-bait lagu. Terimalah Cikgu Muhammad Azrin bin Cik Man daripada Sekolah Kebangsaan Pulau Nyor dengan lagunya Biarku Menjadi Lilin. Selamat Hari Guru. Siapa yang sedar di saat kegelapan, rela aku berkorban demi satu harapan. Biar masa berlari dan kau terus mendaki, sabar menanti tanpa dendam dan benci. Andainya kau terjatuh, terluka dan tersungkur, ku rawat biar sembuh. Aku takkan bertanya pemberian demi satu ikatan keikhlasan di hati, walaupun sering kau ragui pada suatu masa dan suatu ketika akan ke memberikan cahaya.
kesepian. Saat kau kegelapan, ku rela menerangkan. Aku senang di sini, dapat terus berbakti dengan cara sendiri. Aku takkan bertanya, apakah nanti balasannya. Setiap pengorbanan, setiap pemberian, demi satu ikatan, keikhlasan di hati. Suatu masa dan suatu ketika akan ketara jua. Aku takkan bertanya, apakah nanti balasannya. Setiap pengorbanan, setiap pemberian, demi satu ikatan. Tentunya para hadirin telah pun terhibur dengan kedua-dua persembahan itu tadi. Terima kasih diucapkan. Sidang penonton, warga maya sekalian, dalam ajarnya ada harapan, dalam tegurnya ada doa, dalam marahnya ada sayang, dalam tawanya ada mesra, dalam diamnya ada kebijaksanaan, dalam tangannya sahsiah terbina. Itulah pribadi guru dambaan semua. Saat dinanti telah pun tiba, buat menghargai budi dan jasa, agar terpatri sepanjang masa. Kemuncak acara pada hari yang amat istimewa ini ialah pengisytiharan Tokoh Guru Daerah Kubang Pasu tahun 2021. Bagi tujuan itu, sama-sama kita ikuti paparan berikut. Saya dilahirkan di Baling, Kedah. Mula bersekolah di Sekolah Kebangsaan Baling, Sekolah Kebangsaan Pulai Baling, dan pelajaran menengah saya di Sekolah Kebangsaan Baling sehingga tahun 1974. Dan selepas itu saya melanjutkan pelajaran ke Maktab Perguruan Temenggung Ibrahim Johor Bahru dalam bidang sains pertanian selama 2 tahun. Dan pada tahun 1978 saya ditempatkan sebagai guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Pegang Baling selama lebih kurang 6 bulan. Dan kemudian saya ditukarkan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Simpang 4 Al-Ustaz. Pada masa ketika itu saya sedang mewakili pasukan di Kedah dalam permainan hoki. Dan untuk memudahkan latihan saya dan persiapan saya untuk mewakili pasukan Kedah, saya ditukarkan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Simpang 4. Dan pada tahun 1983 saya melanjutkan pelajaran dalam bidang ijazah di Universiti Pertanian Malaysia yang sekarang ini dikenali sebagai Universiti Putera Malaysia, dalam bidang pengurusan sukan dan juga pendidikan jasmani selama 4 tahun sehingga tahun 1987. Dan tahun 1988 saya ditempatkan mengajar di Sekolah Menengah Sultan Abdul Halim Jitra. Dan ketika itu saya terlibat sebagai jurulatih pasukan hoki sekolah. Dan kebetulan Sekolah Menengah Sultan Abdul Halim pada ketika itu merupakan sekolah projek sukan hoki peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan di situ juga saya berpengalaman untuk menjadi seorang warden. Dan di situ juga saya dilantik oleh pengetua sekolah pada waktu itu, Cikgu Ramli Maknoh, sebagai sosok sukan sekolah.
Dan saya juga bersama-sama dengan pengurusan sekolah menengah Sultan Abdul Halim menubuh satu pasukan kadet bersatu tentera udara yang julung-julung sekalinya ditubuhkan di Malaysia. Saya habis pengkhidmatan saya di Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Halim, saya telah ditukarkan sebagai pensyarah di Institut Perguruan Darul Aman pada ketika itu sebagai pensyarah pendidikan jasmani di Jabatan Sains dan Matematik. Saya di IBDA sehingga tahun 1995, dan pada 1996 saya sekali lagi bertukar ke Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Bukit Kayu Hitam sebagai perlengkapan core curriculum, dan di situ saya sempat berkhidmat selama 2 tahun. Dan pada tahun 1998 saya bertukar sekali lagi ke Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Anum Tengku Abdul Rahman sebagai pembina petang, dan ketika dengan mengumpulkan pelajar-pelajar yang berbakat dalam permainan-permainan tertentu, dan kita programkan latihan dengan apa, dengan sistematik. Dan tahun selepas itu, 1999, saya telah dinaikkan pangkat sebagai pelungkanan hak ewan murid di Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Anum. Dan pada tahun 1999, saya telah ditukarkan sebagai penolong pegawai pendidikan daerah Kumang Pasu, itu dengan jawatan penolong pegawai pendidikan daerah kemanusiaan dan khidmat sokongan. Di situ saya berkhidmat lebih kurang 2 tahun, dan pada tahun 2002 saya telah ditukarkan sekali lagi ke Jabatan Pendidikan di Kedah sebagai Ketua Penolong Pengarah Unit Sukan. Dan di situ banyaklah pengalaman saya dalam mengetuai unit sukan di JPN Kedah. Telah ditukarkan jawatan kepada Ketua Penolong Pengarah Unit Hak Ewan Murid, dan masih lagi di Jabatan Pendidikan di Kedah selama 2 tahun. Dan pada tahun 2011, saya ditukarkan sebagai pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Poh, Jitra. Di Tanjung Poh, saya duduk di situ sehingga tahun 2014. Dan banyaklah pengalaman saya sebagai pengetua di Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Poh. Dan saya juga di situ mempunyai guru-guru yang sangat membantu saya, sangat dedikasi, sangat rajinlah guru Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Poh. Dan tahun 2014 juga saya bertukar sebagai pegawai pendidikan daerah Padang Terap. Dan di Padang Terap saya duduk 2 tahun. Dan apa ni, daripada Padang Terap, pada tahun 2016 saya telah bertukar sebagai ketua sektor pengurusan pembangunan kemanusiaan di Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Saya duduk di situ sehingga saya bersara pada 16 hari bulan Februari tahun 2017. Dan banyaklah pengalaman-pengalaman yang saya dapat masa saya berkhidmat di jabatan, yang mana kita berjaya untuk mengadakan apa ni, kelas-kelas tambahan bagi pelajar-pelajar asrama, kelas-kelas tambahan pelajar-pelajar asrama untuk membantu mereka berjaya dalam peperiksaan SPM. Dan saya menamatkan kerjaya saya sebagai seorang guru lah, sebagai seorang pegawai perkhidmatan pendidikan pada 16 bulan Februari tahun 2017 di Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Walaupun Cikgu Rafiq berwajah serius, namun hakikatnya beliau merupakan seorang yang penyayang dan sentiasa mengambil tahu tentang kebajikan guru-guru serta staf SMKTP. Sebarang masalah yang dihadapi oleh guru dan staf, Cikgu Rafiq cuba menyelesaikannya dengan cara yang berhemah. Dalam kalangan pelajar pula, Cikgu Rafiq mendekati mereka dengan cara yang bersopan, terutama sekali dalam kalangan murid-murid yang agak nakal. Murid-murid menghormati beliau dan merasai kehilangannya apabila beliau dinaikkan pangkat untuk bertugas di PPD Padang Terap. Beliau adalah seorang yang berpegang teguh kepada prinsip
terutamanya mendidik anak-anak pelajar sehingga percaya dan dapat berbakti pada negara Malaysia pada suatu hari nanti. Bekerja dalam satu pasukan dan bekerjasama di antara satu sama lain adalah ditekankan oleh beliau sejak kali perjumpaan dengan pegawai dan staf. Gaya hidup sehat dan berpegang teguh pada agama amat dititik beratkan oleh beliau semasa menjalankan tugas. Pada hemat saya, pemilihan Tuan Haji Muhammad Rafiq sebagai tokoh guru pada tahun 2021 peringkat daerah Kubang Pasu ini adalah merupakan satu pemilihan yang amat-amat tepat. Legasi kepimpinan beliau telah menjadi aspirasi kepada saya untuk terus bekerja dengan penuh cemerlang. Pengalaman beliau sebagai seorang guru, sebagai seorang pensyarah, sebagai seorang pengetua, sebagai seorang pegawai pendidikan daerah dan jawatan terakhir beliau, Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan, hari ini telah diiktiraf sebagai seorang tokoh guru yang ulung di peringkat daerah Kubang Pasu. Saya percaya pemilihan Cikgu Rafiq ini adalah satu pemilihan yang tepat atas kapasiti beliau sebagai seorang guru, sebagai seorang pemimpin yang sangat cemerlang dalam tempoh perkhidmatannya di sekolah, sebagai seorang pengetua, sebagai seorang PPD, sebagai seorang ketua sektor pada ketika itu. Komitmen beliau terhadap pendidikan sangat tinggi dan selepas bersara beliau juga turut aktif dalam pelbagai bentuk aktiviti kemasyarakatan dan kami sangat percaya bahawa pemilihan beliau sebagai seorang tokoh guru bagi tahun 2021 bagi daerah Kubang Pasu ini adalah satu pemilihan yang paling tepat pada kami. Jadi Cikgu Rafiq, kami ucap tahniah dan kami doakan semoga komitmen dan kecemerlangan Cikgu Rafiq dapat disambung daripada bidang pendidikan ke bidang kemasyarakatan seperti mana yang telah Cikgu Rafiq tunjukkan dan buktikan kepada kami selama ini. Jadi sekali lagi tahniah dan syabas saya ucapkan kepada Cikgu Rafiq sebagai seorang tokoh bagi Hari Guru tahun 2021 Pejabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu. Sekian. Ucapkan ribuan terima kasihlah kepada semua pegawai-pegawai yang pernah berkhidmat dengan saya di sekolah, di IPDA, di PPD Parantrap dan juga di Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Sesungguhnya kejayaan ataupun kejayaan saya sebagai penjawat awam ni banyak dibantu oleh cikgu-cikgu, tuan-tuan dan puan-puan yang berkhidmat dengan saya di jabatan. Kalau tuan-tuan dan puan-puan serta cikgu-cikgu tak bantu, saya ingat saya takkan capai tahap macam ni. Dan terima kasihlah kepada semua dan jasa tuan-tuan kepada saya, saya amat hargai dan semoga Allah lah yang akan balas segala budi baik tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu kepada saya. Cikgu kita ni kan, umpama macam ni lah, cikgu ni biarlah adamu dirasai, tiadamu ditangisi. Maksudnya kalau kita ada di sekolah ni, budak-budak dia main kat kita. Bila kita tak ada ni, dia tanya, cikgu, mana cikgu Anwar, mana cikgu Halim? Dia tanya, seolah macam cikgu ni hilang daripada guru. Pada hari ni, kita dikejutkan dengan suasana COVID-19 ni. Dan saya tengok PDP kita pun nampak sat buka sekolah, sat katuk sekolah. Sat lagi belajar PDPR, sat lagi main ke sekolah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu, walau dalam apa keadaan sekalipun, kita adalah guru. Dan tugas kita ialah mendidik. Walaupun mendidik dalam bilik darjah, di luar bilik darjah, mendidik melalui alat-alat ICT pada hari ini, kita kena didik pelajar-pelajar kita. Dalam apa keadaan sekalipun, kepayahan mana sekalipun, teruslah kita mendidik pelajar-pelajar kita. Seperti, jangan jemu, jangan cikgu give up dalam keadaan hari ini, cikgu terus mengajar. Dan apa orang nak kata, katalah. Tapi kita mengajar, terus mengajar. Sempena dengan perayaan Hari Guru ni dan saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru, sama ada guru yang masih berkhidmat ataupun guru yang sudah pencen, dan terima kasih cikgu. Dan saya mengucapkan ribuan terima kasihlah terutama sekali kepada Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu
Tuan Haji Mahathir dan pegawai-pegawai di Jabat Pendidikan Daerah Kubang Pasu yang telah memilih saya sebagai tokoh guru bagi Daerah Kubang Pasu bagi tahun 2021. Hadirin sekalian, tokoh guru Daerah Kubang Pasu tahun 2021, Tuan Haji Muhammad Rafiq bin Haji Ismail. Sebagaimana di paparan tadi, jelas sekali karisma, kewibawaan dan ketokohan yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Rafiq bin Ismail, mantan Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Kesungguhan dan komitmen beliau yang tidak berbelah bahagi sepanjang menjalankan tugas sememangnya amat dikagumi seluruh warga pendidik di Daerah Kubang Pasu. Untuk makluman sidang penonton, tokoh guru Daerah Kubang Pasu tahun 2021 bakal menerima sijil penghargaan dan plak, wang tunai RM1,000 berserta hadiah-hadiah iringan. Pihak majlis merakamkan jutaan penghargaan kepada yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Rafiq bin Haji Ismail, tokoh guru Daerah Kubang Pasu tahun 2021. Hadirin warga maya yang dihormati, majlis pada hari ini bakal melabuhkan tirainya dan kini telah sampai ke penghujung acara. Terima kasih yang tidak terhingga kepada yang berbahagia Tuan Haji Rozaini bin Haji Ahmad, pengarah pendidikan negeri Kedah Darul Aman, serta para tetamu maya yang sudi bersama-sama menjayakan majlis. Terima kasih kepada seluruh ahli jawatan kuasa kerja dan semua pihak yang telah membantu merealisasikan majlis yang cukup bermakna ini. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kepincangan. Pandemik bukan halangan untuk kita merencanakan majlis pada hari ini sebagai simbol penghargaan kepada seluruh warga pendidik yang sentiasa teguh menjunjung amanah. Hingga jumpa lagi. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. I Samad Said, sang sastrawan negara, amat menghargai kita seraya berkata, guru penelaah yang tekun mewariskan dunia sebagai kutub kanah, menyediakan kutub kanah sebagai dunia, dan pada ketika tak tersangkakan, walau diambilnya kembali semua buku, sempat ditinggalkannya asas ilmu. Terima kasih kepada semua guru-guru yang telah mendidik saya bermula daripada tadika hinggalah ke peringkat yang tertinggi. Terima kasih juga saya ucapkan kepada semua guru-guru yang telah memberi komitmen yang padu. Terima kasih cikgu. Selamat menyambut Hari Guru dengan tema Berguru Demi Ilmu, Bina Generasi Baru. Berguru Demi Ilmu, Bina Generasi Baru. Selamat menyambut Hari Guru 2021. Selamat Hari Guru kepada semua rakan-rakan yang bergelar guru. Dan selamat menyambut Hari Guru kepada semua anak-anak murid cikgu. Selamat Hari Guru. Terima kasih. Selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru kepada seluruh warga pendidik. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Biar penat berdiri, jangan penat memberi. Biar lelah terduduk, jangan lelah membentuk. Biar penat bercakap, jangan penat berharap. Selamat Hari Guru kepada guru yang mendidik kami dan menjaga kami dengan penuh kasih sayang. Kami sayang cikgu. Terima kasih cikgu. Saya sayang cikgu. Guruku, engkaulah cahaya yang menerangi kegelapan. Semoga setiap penat lelahmu melahirkan generasi cemerlang dan berjiwa negarawan.